Hi guys. Record ya main. Tadi under si live stream. Ah, tuh bobo boy. Buah tuh. Good morning guys. Happy New Year. Nah, rezeki pagi satu hari bulan guys. Buah remai. Buah remai guys. Guys. Ya baruku seperti baruku deh, tuh. Regas. Oh. Baruku guys. Baruku besar. Remai guys. Remai remai. Deh deh mik. Tantan, dek. Ngirup lo guys, ngirup lo. Ah ini upak, upak kelapa. Tadi saya ambil guys. Berpeluh saya ambil. Exercise pagi mengambil umbut kelapa. Berpeluh guys. Ah tu umbut kelapa guys. Bedau. Happy New Year guys. Baramai guys. Baramai guys. Aku nanti kurang lah baramai. Kak. Bolong ngai makainya apa boy? Oh, di lemah-lembau boy yang mana di makai lemah-lemak kak makainya boy. Sedap tu boy. Tayat makanya tayat. Okey mana kakak? Masam tak? Masam manisnya atau sedap? Ya aku selalu mak. Ini ajaib guys, ajaib. Ajaib baru bangun tidur. Dek. Wow. Ada mod ajaib. Faham deh. Di tinggal kampung kan? No ini. Dari sekolah apa mengain? Nah, nenek momoy, nenek momoy yang kerja. Opak, opak niu. Opak niu. Tadi nak live streaming tapi lain tiba-tiba terputus guys. Lain terputus. Kang boy, si aruk ngai boy. Tu si. Ha. Ya si aruk. Si aho. Dah bersedia nak berkemas balik guys. Dan budak-budak besok dah sekolah. Nak berkemas dulu guys, nak balik. Okay, semoga tahun 2024 kita diberi kesehatan, diberi rezeki berkelimpahan guys. Okay, tidak kira bangsa, agama, kita sama saja guys. Okay, jangan lupa subscribe, like, share dan komen guys. Okay, tengah asingkan buah guys. Okay, packaging. Tengah buat packaging. Okay, untuk diagi-agi kepada sanak saudara. Ah, inilah Boboy mengambil buah dari guys. Boboy dengan bapak dia mengambil buah. Saya tukang upak. Satu tukang mengambil upah umbut kelapa. Tengok nenek momoy. Nenek momoy tengah potong. Tengah potong umbut kelapa. Thank you.
Ya, ano ning kiel? Bagi empat cina wai. Inilah nenek momoy cinawai ini tuh cinawai tuh nenek momoy. Ini Mumui mengasingkan umbut kelapa. Ada tuai ni kemak? Tuai ni kemak? Umbut kelapa. Masa untuk berkemas, Pak bang tikai nyenyak dulu bang, kan di sandal pak, pak telok memang. Okay guys, bersiap sedia untuk berkemas balik guys. Berkemas balik kucing, besok anak-anak mau sekolah. Ini Ajeb, ini Aboy. Ajep aboy. Nah, berkemas. Belum berkemas tu guys. Nah, tu nenek momoy ni. Kemas apa ni nenek momoy? Empuyak. Dah ke bang? Ni apa boy? Subscribe ini. Tikai pun sudah digiling guys. Oke. Okay. Tuh gimana? Angkat tuh. Angkat lah sudah. Nemu hai sudah. Budak-budak kanak-kanak riang. Mumu nyuke riang gi. Kajari anak konda momoy dah. Anjung, anak dia dulu kat pina milik kai. Kali ni pun nak kena. Mama ni kat kai bukan.
Kalian itu lo kutip tuh atau buang sampah straw tuh. Nah tuh, buang sampahnya. Good boy, good boy. Bang, tuh. Bangku tuh bang. Hey guys. Oke. Okay. Happy New Year. Oke, okay, kita pun dah nak kemas rumah. Kita pun nak giling tika. Okay, sebab nanti ini dia tidak boleh giling tika seorang yang sebab kursi ini berat. Okay guys, boleh. Sapu dulu guys. Sebelum sempat. Buat betul guys. Ikan ini hasil daripada buatan tangan nenek Omoy. Okay, dia pandai buat tikai ini guys. Kalau berminat boleh cari saya, kontak saya guys. Okay, tikai tikai nilon. Okay. Yang di ayam style Borneo seperti orang Sarawak. Ini bang tulisnya baru bang. Proses giling tika. Kita tarik semua.
Hey guys, let's support dulu guys. Hey teman-teman, let's support dulu teman-teman. Bersih rumah dulu teman-teman. Kalau balik. Dulu teman-teman. Oke, sebelum balik buat spring cleaning dulu. Abang Tambi pun kemas juga. Ini kanak-kanak riang guys. Hai. Please, please sebut please. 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 Subscribe. Sebut subscribe. Share. Like. Comment. Happy New Year, Pak. Hai Papi. Hai. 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 Hey guys, tengah berkemas nih guys. Mana? Hey. Hey. Okay.
Ani aku tahap makan. Ni. Ah, mangga. Kuat tahap. Buka. Tolong.
Dia yang sama aja.
Ya, guys, kali ini main lagi mati ya. Ini sedang tanggal. Cuma tak sesuai boy. Berkemas lo guys. Ini abang tambi. Sini sapu. Tambi. Ini berkemas. Ini loh mau hujan. Matang. Guys. Ini. Ariel.
Hey guys, ini orang berkemas untuk balik. Okay, berkemas untuk balik guys. Balik kucing. Ah. Bye cucu. Boy. Belajar sama my boy. Nah, cucu. Belajar rajin, oke. Okay. Ana. Belajar rajin mo. Jari dia ubat mo. Muka. Itu boleh ana make teluk gila. Mo. Boy aku makan teluk. Ha, ana make teluk, oke. Gala ya. Ha, dia dali. Oke. Nah, kita sama murah rezeki. Oh, amin. Oke. Okay. Rumah di rumah tangga limpo jaga. Mu. Bersabar. Mu. Bersabar semayang. Muka. Orang nak boleh nak kita. Bagi kita ada bersih anak. Orang nak boleh jamin kita. Kita tempo boleh jamin hidup kita. Kita ada bersih rumah tangga. Nah, momonya bak nak. Eh. Dalam dompet kutub, eh kutub ada coklat atau tidak? Coba bye bye. Okay, lain kali jumpa lagi ya, Bi, Bibi kecil. Nah. Bibi besar. Dah shake hand ke Bibi besar tadi? Dah, kak, sekali lagi lah. Ah, bye bye. Nah. Yeah.
Inilah saat-saat sedih. Oke, alhamdulillah. Kami balik ke Kuching, guys. Tinggallah tiga sekawan di sini. Oke, Abang Ipaun, kakak dengan mak saya tinggal. Semua kami ke pulau itu, guys. Dia orang dah balik dan ni, guys. Okay, masa balik, guys. Berkemas untuk balik dia orang, guys. Okay, mulai. Kami ke pulai. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye, nenek baru. Bye bye. Me. Kita lo. Ke pulai kami, guys. Ke pulai Kuching. Ke pulai Kuching. Bye bye.
Ni meme tu dah. Ya, okay, guys. Kemura mau balik kucing, guys. Okay, jumpa lagi. Okay, jangan lupa subscribe, like, share, komen, guys. Okay, kemura nak balik. Okay, guys, kemura pun balik. Dia balik ke bilang. Bye bye. Bye bye sayonara. Sayonara.